Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO menganggarkan lebih 2.5 bilion orang iaitu lebih 40% daripada penduduk dunia kini berisiko dijangkiti denggi dan kira-kira 50 hingga 100 juta jangkitan denggi di seluruh dunia dijangka berlaku setiap tahun dan ini menjadi kebimbangan di peringkat global. Ini jelas menunjukkan demam denggi telah menjadi beban global yang tinggi dan menunjukkan kadar peningkatan beban yang sangat cepat. Jelas betapa bahayanya denggi dan keadaan serupa juga berlaku di Malaysia kerana jika dilihat 230 kes dicatat hari ini. Dan seperti yang saya perkatakan dari awal tadi bersama kita adalah Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Bahagian Kesihatan Awam Datuk Dr. Lokman Hakim Sulaiman. Terima kasih Dr. Kerana, Datuk kerana sudi untuk bersama kami pada hari ini membicarakan <tuh> mengenai denggi ini. Okay, terima kasih kembali. Baik Datuk, mungkin sebagai permulaan Datuk boleh perincikan statistik atau tahap denggi di negara kita pada ketika ini? Okay, uh, sehingga 15 Mei sehingga 15 Mei uh, 2014 jumlah kes denggi yang telah dilaporkan di seluruh negara adalah sebanyak 33,034 kes berbanding dengan hanya 9,194 kes dalam tempoh yang sama pada 2013 itu peningkatan uh, lebih kurang 256%. Ini satu angka yang agak agak tinggi malah ini angka yang antara yang tertinggi yang pernah dicatatkan untuk tempoh masa yang berkenaan. Dan kalau trend uh, ini berterusan kita menjangkakan mungkin boleh mencecah sampai lebih daripada 60,000 kes pada tahun ini. Mm -hmm. Dan ini satu satu rekodlah kalau kalau ini ini berlaku. Hmm, baik Perlu ada menjadi kebimbangan daripada seluruh dunia dan ini menjadikan isu bukan isu nasional dan telah menjadi isu global sekaligus datuk. Dan kebimbangan ini berlaku apabila negara-negara kalau kita lihat negara-negara yang pesat membangun, kes denggi ini dilihat begitu pesat juga terjadinya dan di Selangor 59 kes. Adakah kepesatan itu faktor yang menyebabkan berlakunya ini? Kepesatan pembangunan tu memang merupakan satu faktor risiko lah kepada penularan penyakit dengki kerana dengan pembangunan yang pesat berarti banyak aktiviti-aktiviti pembangunan pembinaan dilakukan dan akan berlakulah apa ni migrasi penduduk jumlah penduduk yang akan, akan meningkat Mm -hmm. ...dan kepadatan penduduk itu sendiri merupakan satu risiko, faktor risiko. Mm -hmm. Sebab itu dengi ini merupakan satu masalah kesihatan di kawasan-kawasan bandar. Walaupun dia berlaku di luar bandar, mm -hmm. tapi bebannya lebih tinggi. Jauh lebih tinggi di kawasan-kawasan bandar mm -hmm. berbandingkan dengan kawasan-kawasan di luar bandar. Dan kalau kita lihat antara faktor yang menjadi penyumbang kepada kenaikan... ...ataupun peningkatan denggi ini adalah aa, reka bentuk, bentuk bangunan atau perumah pada ketika ini dan ia menjadi punca mengapa meningkatnya kes ini. Apakah pihak kementerian ada bekerjasama dengan khususnya dengan PBT mungkin dalam reka bentuk pembangunan sesuatu struktur pembangunan itu? Pada saya denggi ini merupakan masalah kesihatan persekitaran. Ya. So persekitaran hidup kita, tempat tinggal kita, persekitaran persekitaran apa sekolah Anak-anak kita bersekolah, persekitaran tempat kita bekerja dan sebagainya mempunyai peranan dalam penularan penyakit. Jadi banyak faktor yang menyebabkan berlaku peningkatan kes. Dan persekitaran itu juga turut dipengaruhi oleh keadaan cuaca. Jadi seperti saudara sebutkan tadi, memang denggi ini satu masalah di kawasan tropika kerana penularan tu memang dirangsang oleh keadaan yang panas dan hujan yang banyak. Jadi negara-negara topika menghadapi keadaan seperti itu. Hmm. Jadi <coughs> berbalik pada isu apa ni, pembangunan ini, struktur bangunan tu, itu merupakan satu faktor risiko, kerana struktur itu sendiri akan mempengaruhi sama ada akan berlaku takungan air atau tidak. Jadi edis ini dia perlukan air so, untuk 5 mm saya fikir. Se se, se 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 apa ni? Sekecil 5 milimeter Satu sudu air pun memadai untuk dia untuk membiak. Untuk membiak ya. Jadi kalau struktur bangunan tu apa ni menyebabkan berlaku takungan air mungkin selepas hujan umpamanya. Ana tentulah tentu akan meningkatkan risiko pembiakan apa ni nyamuk Aedes dan meningkatkan risiko penularan penyakit tersebut. Jadi memanglah kita sudah sudah pun berbincang dengan pihak-pihak yang berkenaan umpama ni dengan ke, kerajaan tempatan Bagaimana untuk melihat majlis-majlis kerajaan tempatan untuk melihat bagaimana uh, kerajaan ini dapat dikawal. Uh, sebagai contohnya, ada negara-negara sekarang ini tidak lagi membenarkan uh, struktur uh, uh, tadahan hujan. Kerana dia boleh ...menyebabkan air bertakung. Begitu juga sistem saliran di sekalian bangunan. Kalau tidak diselenggara dengan sempurna... ...yang menyebabkan air, -air bertakung <coughs> di kawasan bangunan... ...akan menimbulkan masalah. Jadi memang Kemerjaan berusaha untuk berbincang dengan pihak-pihak berkenaan ...karena masalah struktur bangunan ini di luar bidang penyelenggaraan hmm, kesihatan. Okay. Kita hanya mampu untuk bincang dengan mereka untuk melihat bagaimana keadaan yang dapat dilaksanakan bagi mengatasi masalah tersebut. Dan apabila kita melihat dari segi faktor kempen dan saya percaya Kementerian Kesihatan dan juga Kerajaan telah melaksanakan di seluruh peringkat maupun di peringkat daerah maupun negeri telah melaksanakan kempen yang berterusan. Bagaimana kempen telah diadakan tetapi telah kita lihat kes ini meningkat. Apakah kesedaran masyarakat itu masih lagi kurang? Itu satu persoalan yang menarik. Mm -hmm. sebab bila kita buat tinjauan pengetahuan memang rata-rata rakyat Malaysia ni tahu tentang denggi tahu apa yang menyebabkan denggi tahu apa yang menularkan denggi peranan yang dimainkan oleh nyamuk aedes mereka tahu di mana nyamuk <coughs> uh, aedes itu membiak mereka tahu mereka mande ini bahaya boleh Jadi, meragut nyawa mereka tahu semua itu tapi pengetahuan tu sejauh mana pengetahuan tu diterjemahkan kepada tindakan yang hmm. itu menjadi satu persoalan sebab seperti yang ditunjukkan statistik tadi dari pemeriksaan, yang dari premis-premis rumah-rumah -premis, di seluruh negara kita mendapati ...tahap pembiakan nyamuk elis itu masih tinggi. Mm -hmm. Melebihi secara purata seluruh negara, melebihi 1.5%. Itu adalah satu tahap yang tinggi. Sebab sebarang uh, kadar uh, pembiakan melebihi 1% dianggap satu tahap yang sensitif. Mm -hmm. Itu secara purata. Tapi kalau kita lihat dari setengah-setengah tempat sampai mencecah 10%, 15%. Mm -hmm. then, memang tak mustahil walaupun masalah dengki itu akan berlarutan... Jadi itu persoalan ni. Apa lagi yang patut kita buat untuk meminta masyarakat sama-sama membantu. Sebab Kementerian Kesihatan fungsi dia, peranan dia agak terhad. Tempat-tempat pembiakan ni di luar kawalan kementerian. Ya kita boleh buat semburan untuk membunuhkan nyamuk dewasa. Tapi seperti yang disebut oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri masyarakat tak boleh bergantung kepada semburan itu semata-mata sebab semburan Tuhan ni bersifat sementara ya dia hmm. hanya membunuh nyamuk nyamuk dewasa dewasa yang hmm. ada pada waktu itu yang ada pada waktu itu hmm. ya tapi kalau semburan itu tidak diikuti dengan aktiviti memusnahkan mencari dan memusnahkan tempat pembiakan hmm. nyamuk dewasa baru akan timbul akan keluar hmm. Dan maknanya penurunan tangkap berterusan. Jadi itulah yang perlu kita beri perhatian. Bagaimana masyarakat dapat memperanan untuk sama-sama mengatasi masalah Mungkin Mungkin ada kerjasama di antara Kementerian dengan Kementerian Pendidikan membawa program-program masuk ke dalam sekolah memberi kesedaran mendidik masyarakat seawal muda. Mungkin ada perkara itu dilaksanakan? Perkara itu memang dilaksanakan dan memang dilakukan secara berterusan. Apa pendidikan kepada anak-anak yang kecil di sekolah ini uh, di, memang dilaksanakan. Malah dalam aktiviti-aktiviti co-curriculum pun turut dilibatkan aktiviti seperti sumpamanya program Doktor Muda. Mm -hmm. Kita ada apa ni, kelab Doktor Muda di hampir semua sekolah uh, rendah di uh, di seluruh negara dan mereka juga turut memainkan peranan mm -hmm. meningkatkan pengetahuan uh, tentang denggi di kalangan murid-murid sekolah dan dengan harapan kita bila mereka balik ke rumah laksanakan juga <tuh> aktiviti sedemikian di rumah masing-masing. Dan ada uh, tok tadi ada menyebut mengenai iklab uh, doktor muda. Doktor muda dalam memberi kesedaran mendidik masyarakat seawal muda hmm. tentang bahayanya denggi dan juga beberapa perkara uh, berapa lama itu telah dilaksanakan. Buka, uh, program ni dah berjalan lebih daripada 10 tahun. 10 tahun, tahun dah berkembang malah uh, kerana Kesan yang impact ni sebab dia bukan hanya melihat pada isu dengi, mm -hmm. apa-apa juga isu kesihatan yang cuba diterapkan kepada anak-anak kecil ini, anak-anak murid-murid ini, supaya uh, dilaksanakan. Jadi kita melihat bahawa perkembangan ini cukup baik dan sekarang ni malah um, mulai pada tahun ini kita mula cuba mengembangkannya di kalangan sekolah menengah. Mm -hmm. uh, malah Kementerian Pendidikan pun telah mengiktiraf kelab Doktor Muda ni sebagai aktiviti co hmm. yang dilaksanakan di sekolah-sekolah. Mm -sekolah. -hmm. Baik Dato, sekarang ni kita terus terus uh, kiranya yang tadi itu soalan tu hanya muka dimah. Kita <laughs> belum masuk lagi secara mendalam <laughs> dan kita terus pergi uh, secara mendalam mengenai masalah denggi ini. Apakah tanda-tanda demam denggi ini Dato? Ramai uh, yang kadang-kadang ambil mudah dan sebagai contoh mengalami demam tetapi tidak mendapatkan rawatan di klinik dan mungkin Datuk boleh kongsikan sikit bagaimana pula dengan demam denggi berdarah? Ya, demam denggi ini dia ada dua jenis lah secara amnya. Satu demam denggi biasa dan satu lagi apa yang dipanggil demam tinggi berdarah. Demam denggi biasa ni <coughs> dia uh, sakit tu akan mengalami keadaan demam. Macam juga demam-demam lain. Nah, ini masalah nanti. Mm -hmm. Di peringkat awal jangkitan itu dia memang menyamai banyak demam-demam uh, lain macam demam sesama biasa. Kadang-kadang eh? dia mengalami masalah sakit sendi, bise-bise sendi, kena sakit belakang mata, uh, uh rasa loya, pening dan muntah-muntah. Eh? Itu keadaan kadang-kadang uh, pun berlaku juga di kalangan uh, di kalangan mereka yang dijangkiti oleh penyakit-penyakit lain. Tapi apa yang kita harapkan jika keadaan demam tu tidak kebah, tidak sebab asur pulih dalam tempoh 2 atau 3 hari. Masa itu adalah wajar sakit-sakit ini mendatang mendapatkan rawatan. Sama kita nak pastikan bahawa demam itu bukan dengi atau pendengi. Ya, supaya permaksaan dapat dibuat oleh doktor dan ujian-ujian tentu boleh dilakukan untuk mengesahkan penyakit tersebut. Dan bagaimana pula dengan demam dengi berdarah? dia merupakan satu komplikasi komplikasi daripada jangkitan tersebut. Mhm. Mm Akan Sudah apa yang dia kadang-kadang berlaku selepas tempoh demam denggi biasa tersebut. Tapi kebelakangan ini kita juga mendapat kes-kes di mana komplikasi ini berlaku agak lebih awal mm -hmm. dalam tempoh 4 hingga 5 hari selepas jangkitan, mereka telah mula menunjukkan gejala-gejala yang <coughs> yang menunjukkan bahawa komplikasi telah mula berlaku. Sebagai contohnya berlaku perdarahan, di di gusi selepas menggosok gigi dan sebagainya ataupun even tak tanpa sebab berdarah di di, di, di gusi ber, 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 berdarah di bawah bawah kulit dan <coughs> sakit kadang-kadang menghadapi keadaan kejutan dan, rasa lemah badan dan apa ni mungkin sampai tak sedarkan diri mm -hmm. jadi ini kadang-kadang seperti ini perlu mendapatkan rawatan segeralah di hospital mm -hmm. Hasil ciptaan saintis University Malaya Profesor Dr Syamala Devi Sekaran MyDenKid bukan sahaja membuka lembaran baru dalam bidang diagnostik denggi tetapi turut memanfaatkan kira-kira 2.5 juta penduduk dunia yang terdedah kepada jangkitan virus itu. Dr. Syamala berkata pengesanan penyakit demam denggi lebih awal membolehkan pesakit menerima rawatan yang betul sekaligus dapat menyelamatkan nyawa. Selain membolehkan pengesanan segera, Maidan Kit juga dapat mengesan secara tepat ke semua empat jenis virus denggi, walaupun pada peringkat awal jangkitan. Maidan Kit dapat memberi sumbangan besar kepada dunia perubatan sekiranya pengamal perubatan mempunyai keyakinan terhadap produk tempatan. Maidan Kit sejak dihasilkan mendapat pelbagai pengiktirafan tempatan dan antarabangsa, termasuk meraih pingat emas dalam pameran di Genova pada tahun 2005. Dan masih lagi bersama saya Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Bahagian Kesihatan Awam Datuk Dr. Lokman Hakim Sulaiman Dan uh, Datuk seperti yang kita uh, lihat tadi uh, laporan berita mengenai My Kit Mungkin Datuk boleh komen sedikit tentang produk itu Ya Ini satu kemajuan yang menggalakkan hmm. Keupayaan ujian uh, diagnosis yang dapat mengesahkan jangkitan My Dengki uh, Den dalam tempoh yang agak singkat Uh, jadi uh, dia memang dapat membantulah dalam urusan pengurusan apa ini, uh, denggi. Walaubagaimanapun uh, penggunaan secara meluas tu agak terhad mm -hmm. kerana keadaan ini memerlukan uh, satu keadaan yang yang agak sophisticated yang tidak dapat tak boleh disediakan di klinik-klinik kesihatan. Aman mm -hmm. kalau di hospital di hospital besar di makmal-makmal -mak besar kita boleh mendidikkan ...peralatan yang diperlukan untuk melaksanakan ujian tersebut. Tapi di klinik-klinik kesihatan, yang ini akan diperlukan satu masalah. Jadi dari segi keupayaan dia untuk melakukan ujian secara bersama-sama itu... ...masih lagi agak terhad. Mm -hmm. Jadi dalam, hanya dalam setting-setting yang tertentu. umpama di, di hospital dan sebagainya. Mm -hmm. Itu antara kekangan itu yang, antara yang ke tidak kekangan dapat dilaksanakan, ya. digunakan secara sepenuhnya... Walaupun ke mana sekarang pun memang sudah ada keedah-keedah uh, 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 lain yang digunakan. umpamanya uh, uh, satu keedah uh, yang menggabungkan uh, dua jenis uh, keedah dulunya yang dibuat secara berasing dan kemudian digabungkan. Untuk mengesan satu sama ada mengesan antibody mm -hmm. ataupun mengesan uh, ini, antigen terhadap dengit tersebut. Jadi apa yang dipanggil kombikid kombi sekarang. Jadi <coughs> ujian pengesanan antigen tu uh, uh, dapat mengesan uh, jangkitan tu pada pada uh, tempoh yang lebih awal dalam 2 ke 3 hari ayolah mana kalau bandingkan dengan bendengkit tadi mm -hmm. masih lamalah bendengkit mm -hmm. dalam lepas 4 jam dah boleh buat diagnosis tapi uh, pengesanan antigen tu kurang kurangnya uh, 2 hari mm -hmm. Uh, dan tapi kalau untuk mengesan antibodi itu pula dia hanya selepas 5 hari baru uh, antibodi tersebut dapat dikesan jadi itu menimbulkan masalah kalau kita nak mengesan dari secara awal uh, hmm. tapi ke, ke, kelebihan <coughs> ujian ini dia boleh dilakukan di lapangan maknanya di klinik-klinik kesihatan uh, kecil pun kita boleh menjadikan perkhidmatan seperti itu jadi sekurang sekarang ini kalau di peringkat awal dalam tempoh 2 ke 3 hari ...kalau pesakit itu disyaki apa ini, demam tinggi... ...kita boleh melakukan ujian ni test tersebut... ...dan kita dapat boleh menentukan sama ada dia... Uh, uh, ...mengidap tinggi atau tidak. Mm -hmm. Dan Kementerian kesihatan sedang dalam proses... ...untuk men, um, um, mendapatkan bekalan uh, uh, kombi kit ini. Sekarang ini dibeli secara kecil-kecilan oleh klien mm -hmm. uh, klinik berkenan... ...tapi sekarang kita akan buat secara, uh, perolehan secara berpusat... ...untuk diadakan kepada seluruh negara... Mm -hmm. Macam uh, Datuk, ada setengah pandangan uh, orang luar, masyarakat luar mengatakan uh, minuman isotonik itu membantu. Apa-apa minuman lah. Apa-apa minuman sajalah. Kalau dalam keadaan yang sakit, bila keadaan sakit itu menghendapi ke masalah kekurangan apa ni, air, apa-apa air. minuman lah. <tuh> orang kata sup ketam, ah, minumlah sup ketam. So, cik, ah, janji ia bersifat cincai. <tuh> asalkan air yang dapat memulih menggantikan juga apa juga yang mm -hmm. telah hilang daripada badan. B bukan semata-mata minuman asetonik atau kan <laughs> bukan. <laughs> Baik jadi Datuk kita uh, ada dakwaan ataupun ada beberapa kes yang terjadi pergi ke klinik, pergi ke hospital tidak dapat kesan uh, dengue ini secara awal. Mengapa? Per kenapa ada kes-kes sebegitu? Ini Apakah sukar untuk kita mengesan uh, dengue ini. Uh... Seperti saya kata lah pada peringkat awal yang kita sebut, kadang-kadang ia agak sukar untuk membezakan antara penyakit demam denggi ataupun demam sesama yang biasa. Tetapi kita memintalah supaya pengamal-pengamal perubatan, uh, primer, uh, maksudnya uh, pengamal di klinik kesihatan ataupun di klinik swasta yang <coughs> melihat kes-kes ini supaya lebih peka dengan persekitaran pesakit itu sendiri. Mm -hmm. Maknanya kalau ditanya soalan pada pesakit sama ada dia tinggal di dalam kawasan-kawasan tertentu yang kita tahu kawasan tersebut adalah kawasan bermasalah denggi maknanya patutnya uh, kita lebih kena lebih berhati-hati dan apa ni, uh, berusaha untuk uh, mengesahkan sama ada pesakit ini bukan dijaket oleh denggi. Seperti yang saya kata tadi, memang sudah ada ujian-ujian yang boleh dilakukan sekarang ini. Jadi saya rasa tidak ada sebab kenapa ujian-ujian uh, tersebut tak dapat dilakukan oleh, sekalipun oleh klinik swasta. Mm -hmm. ya, sebab <coughs> ia telah pun ada dalam pasaran dan boleh uh, mendapat mengesan uh, denggi dalam tempoh yang agak singkat. Mm -hmm. Dan kita fahamkan uh, bulan hadapan, uh, musim kemarau akan melanda negara kita demam gigi dikatakan mudah merebak dalam keadaan cuaca kering datuk mungkin datuk boleh perjelaskan mengenai apa yang perlu dilakukan oleh orang ramai dan juga persediaan daripada pihak kementerian itu sendiri ini satu perkara yang kita uh, uh, memandang serius di peringkat kementerian kesihatan uh, seperti kita seperti yang kita dengar tadi uh, bilangan kes denggi mingguan tu nampak ni menunjukkan trend penurunan uh, sejak 2 3 minggu kebelakangan dan tempoh ini ada kaitan juga dengan masalah hujan yang terlalu lebat sekarang. Ha? Dua, tiga minggu lepas hmm. ni memang hujan lebat. Seperti <coughs> walaupun, walaupun saya kata tadi, Edis tu uh, membiak di tempat yang ada takungan air dan hujan tu merupakan satu faktor. Tapi kalau hujan tu terlalu lebat pun, dia boleh merosakkan tempat-tempat membiak melalui flushing effect dia tu. Hmm. <coughs> Tapi selepas tempoh hujan, Itulah masa kritikal dalam pemerhatian kita dalam tempoh beberapa um, tahun ini sejak um, denggi di, di melanda um, negara kita ini kita perhatikan bahawa kemuncak transmisi itu akan berlaku selepas dua ke tiga minggu selepas tempoh hujan yang lebat. Itu. Mm -hmm. Jadi kita menjangkakan kita akan berhadapan dengan masalah El Nino akan datang. Ini mana satu tempoh yang kering. Jadi kita kena bersedia di situ. Sebab seperti kata tahu selepas hujan tadi, 2 uh 3 -huh. minggu selepas hujan tu itulah itulah tempohlah bersesuaianlah dengan El Nino yang akan berlaku. Uh -huh. Mana tak ada hujan tapi air takungan yang lama ni uh -huh. yang sebelum ini akan menjadi punca untuk pembiakan tu. Dan kalau kita tak bersedia daripada sekarang, ini akan menimbulkan masalah. Jadi kita kena pastikan bahawa memang tak ada tempat-tempat pembiakan. Baik di dalam ataupun di luar rumah kita, di pejabat kita, di sekolah-sekolah kita, di universiti dan sebagainya. Semua tempat ini perlu dipastikan. Tidak ada tempat-tempat pembiakan. Itu langkah? Ya, itu perkara-perkara yang perlu diambil. Dan kita kena ingat juga masa El Nino ni besok, mm -hmm. mungkin tempoh tanpa hujan agak lama dan mungkin kita berhadapan dengan masalah apa ni kekurangan air lagi sekali. Mm -hmm. Dan mungkin terpaksa berlaku catuan air catuan lagi ]kan sekali. Air. Mm -hmm. Dan memang semasa air dicatu banyak isi rumah terpaksa menyimpan air mm -hmm. untuk kegunaan harian. Jadi sekali lagi kita nak mengingatkan bila kita menyimpan air ini dalam bekas-bekas yang, yang yang kita gunakan ini pastilah pastikan bahawa dia tidak menjadi tempat membiarkan mm -hmm. air di sebelah. Maknanya kalau kita menggunakan tong-tong untuk uh, <coughs> mengumpul air ini pastikan ia ditutup. Uh -huh. dia ditutup. Mm Kalau kita menggunakan uh, kolah yang besar untuk uh, menakung menampung uh, air yang besar, kita boleh mengisikan ebit. Uh -huh. eh, ebit tu insya Allah kalau digunakan mengikut sukatan yang yang, yang telah kita uh, tunjukkan itu tidak menimbulkan masalah, uh -huh. walaupun untuk digunakan untuk sebagai air minum. Uh -huh. Ya, kita tidak mahu perkara ini, kalau kita lihat, uh, takung air untuk gunakan air, <laughs> kalau tidak ada air. Tapi akhirnya, menimbulkan <laughs> masalah, masalah, masalah. So perkara ini <laughs> seolah-olah seperti uh, berjangkit. berjangkit. jangkit. Jadi, Dato', uh, usaha yang dilaksanakan, uh, sebab dari awal dari laporan yang kita telah pun lihat dan kita baca tadi, ada uh, mengatakan uh, tren penurunan. Dan saya ingat, uh, dia, dia begitu agresif. Langkah yang dilaksanakan begitu agresif dalam hanya beberapa bulan, mampu yeah. menurunkan apa... Uh, kaedah yang digunakan oleh kementerian dalam menurunkan uh... kita menggunakan cara macam-macam cara yang kita gunakan umpamanya kita uh, kita memperkenalkan kaedah semburan penggunaan apa ni eh uh, uh, bit 500e umpama mm -hmm. bit 500 ini adalah sejenis bahan kimia yang bukan sahaja membunuh uh, nemu dewasa uh, tapi uh, juga membunuh lawa-lawa uh, jika dia jatuh di tempat-tempat pembiakan kita menggunakan sejenis bakteria Bacillus thuringiensis mm -hmm. uh, yang disembuh di kawasan-kawasan tertentu. Mana dulu khususnya di kawasan di luar uh, rumah tempat kediaman uh, <coughs> uh, untuk juga membunuh lawa-lawa dan sebagainya. Dan kita memang aktif melaksanakan aktiviti gotong royong. Mm -hmm. Dan kita berharap aktiviti gotong royong ni akan berterusan bukan semasa kempen saja menjadi satu-satu kaedah mm -hmm. apa ni yang yang dilaksanakan oleh masyarakat secara berterusan mm -hmm. ya dan kita menggiatkan aktiviti apa ni juga penguatkuasaan pada tempoh tersebut mm -hmm. untuk memastikan bahawa masyarakat sama-sama membantu dalam uh, membebaskan tempat-tempat kediaman Se kita Sebenarnya aktiviti gotong-royong ni selok benarnya kalau dijadikan satu amalan. Sebaiknya seluruh... begitulah. Maknanya kalau dijadikan satu budaya, itu mm -hmm. adalah satu benda yang baik. Kurang-kurang mm -hmm. ni bila kita melakukan kotor royong, kita, kita juga melakukan aktiviti fizikal mm -hmm. untuk, untuk kesihatan diri kita, kita juga. Mm -hmm. Tapi amalan tu hendaklah diteruskan. Namun di, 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 dilaksanakan oleh masyarakat sendiri. Mm -hmm. Sebab setengah-setengah tempat tu kita sedih nak kata lah. Tapi, tapi inilah hakikatnya. Mm -hmm. Bila kita buat kotor royong, yang berkotor royong tu adalah ...anggota kerajaan sendiri. Mm -hmm. Anggota kesat, jabatan kesihatan, orang daripada majlis yang tempatan. Mm -hmm. Tapi penduduk sendiri adalah segelintir saja yang keluar. Mm -hmm. uh, sel so, Seolah-olah macam masalah mm -hmm. ni masalah kerajaan. Tapi ini bukan, ini masalah kita duduk setempat. Mm -hmm. kan? Kebersihan itu adalah tanggungjawab semua orang. Tapi kalau di tempat-tempat lain, ini contoh yang datuk berikan... ...kepada beberapa tidak mendapat uh, Sokongan ataupun hmm. tidak dapat sambutan. Ada juga tempat-tempat yang ah, mendapat sambutan. Yeah, of course, banyak juga tempat-tempat yang -tempat. hmm. terus. Malah ada tempat-tempat uh, yang memang masyarakat itu main peranan yang penting. Ha, ini yang konsep kombi itu tadi. Hmm. Uh, communication for behavioral uh, hmm. impact ini. Uh, amat berkesan hmm. di setengah-setengah tempat. Ada kawasan uh, kombi yang begitu aktif. Memain peranan untuk uh, uh, memasukkan. Memastikan bahawa tempat mereka terbebas daripada uh, nyamuk edis telah berjaya. Mm -hmm. In fact, umpamanya satu kawasan di Seremban, tempat lain bermaksalah mm -hmm. tapi tempat kompi itu Alhamdulillah mm -hmm. sampai hari ini masih mm -hmm. lagi bertahan. Perkara itu ah. harus dibawa ah, kepada seluruh masyarakat. Yang kita, kita, mm -hmm. kita suka wawakan, kita tunjukkan bahawa benda ini memang kalau dilaksanakan dengan berkesan, InsyaAllah dia amat membantu. Dari pihak kementerian sini, bagaimana nak mengekalkan momentum itu? Sebab kita tidak mahu perkara ini kadang-kadang hanya jadi ya. bermusim sahaja, Datuk. Tentulah, makna perkara ini juga melibatkan kepimpinan uh -huh. setempat itu. Jadi kepimpinan setempat itu harus juga mempunyai peranan yang penting. Kita di Jabatan Kesihatan akan sentiasa menyokong. Di mana uh, anggota kita di Pejabat-Pejabat Keselamatan Daerah akan membantu pasukan-pasukan uh, kombi ini... Dalam memastikan bahawa aktiviti ini dapat berjalan secara secara berterusan dan berkesan. Hmm. Baik, Dato'. Sekarang ini saya nak bertanya pula mungkin dari segi bahasa hukumannya, hukuman kepada mereka yang menjadi uh, membiarkan tempat takungan ini, hmm. sekaligus menyebabkan nyamuk-nyamuk edis ini. Uh, bagaimana? Ya, aktiviti penguatkuasaan ini memang kita uh, juga lakukan uh, sebagai satu tindakan lah. Maksudnya, itu merupakan satu tindakan akhir lah. kalau ada khusus lain itu tak, tak berkesan. Jadi, kita melaksanakan uh, penguatkuasaan. Dan bagi tempat-tempat atau premis-premis yang didapati membiak nyamu Aedes ini, kita akan keluarkan kompaun mm -hmm. dengan kadar maksimum RM500 lah bagi mm -hmm. satu kompaun. Itu juga menjalankan aktiviti penguatkuasaan ini bukan hanya setakat di premis-premis kediman kita juga pergi ke sekolah kita hmm. juga pergi ke jabatan-jabatan kerajaan malah ada juga jabatan kerajaan yang dikompound mm -hmm. kerana mempiak apa ni, uh, Edis. itu, itu uh, menggambarkan betapa seriusnya kami Jabatan kerajaan juga turut kerana juga ada juga yang yang Tak komedis. ada pilih bulu di sini tu ha? kalau bab Edis ni tak kira siapa mm hmm hatta kalau pejabat kementerian kesihatan kementerian kesihatan sendiri pun <laughs> kalau kena kena kompa kena kenakan kompa jadi rupanya uh, tahun sehingga bulan uh, 10 Mei tahun ini uh, kita telah memeriksa hampir 1.9 juta premis. Dan daripada itu kita telah mengeluarkan kompaun sebanyak, sebanyak 5,749 uh -huh. dengan nilai 2.8 juta. Uh -huh. So ini menggambarkan bahawa masalah pembiakan tu masih lagi. Mhm. Mm Nabi kementerian juga begitu uh, committed untuk menangani masalah ini dan kita akan berteruskan usaha untuk menguatkuasakan peni uh, uh, undang-undang tersebut. Mm -hmm. Dan apa yang kita perhatikan setengah masyarakat ini dia macam ada satu tabiat suka apa, menyimpan barang-barang ...lusuh seperti mm -hmm. ini... ...ataupun meletakkannya di belakang rumah dan sebagainya... ...tidak dimusnahkan. Mm -hmm. Dan kan benda-benda itu tak digunakan lagi. Mm -hmm. Jadi, perkara-perkara <coughs> itu -perkara, itulah turut menyumbang... ...kepada masalah... Uh, pembiakan uh, um, Masalah menyimpan barang-barang ya. Nak kata antik pun tak antik juga antik, sebenarnya uh, Macam Tentuk. visual yang kita lihat awal-awal hmm, tadi yeah. Jadi kadang macam tu memang satu yang agak lazim Berlaku uh -huh. di kawasan-kawasan rumah Tayar buruk, tayar Taya tak, tak terpakai Macam-macam kalau kita nak beri contoh kan ha. <laughs> Baik, Tentuk, dari segi kesalahan yang Kesalahan yang berulang Jika telah diberi kompon, diberi peringatan Tetapi masih lagi melakukan kesalahan yang sama Adakah tindakan yang tegas akan diadakan? Bagi kes-kes yang berulang, bagi kes-kes yang tidak membayar kompaun yang dikenakan, kita akan bawa ke mahkamah. Mm -hmm. Dan kita bawa ke mahkamah. Dan mahkamah boleh menghukum, mendenda sehingga RM10,000 mm -hmm. ataupun dipenjarakan ataupun kedua-duanya sekali ataupun kedua-duanya sekali sebab dia melibatkan nyawa ya. masyarakat bukan melibatkan dia tapi ya. masyarakat lain pun turut terkena tempias kerana uh, sikap mereka ya. sendiri dan uh, tadi datuk ada menyebut mengenai uh, kombi pasukan komunikasi untuk perubahan tingkah laku ya. kombi boleh uh, datuk uh, perjelaskan uh, secara lebih mendalam jadi ini merupakan inisiatif masyarakat dari masyarakat untuk masyarakat Maknanya masyarakat tersendiri membentuk satu pasukan yang berusaha untuk memastikan bahawa kawasan perumahan mereka, tempat tinggal mereka itu bebas daripada edis. Jadi kita biasanya approach kepimpinan masyarakat tersebut men menceritakan apa tujuan, apa itu kombi, apa tujuan dia. Dan mereka akan membentuk apa ni, pasukan tersebut dan kita akan latih dia lah. Macam mana nak buat pemeriksaan, Tempat-tempat yang selalu patut selalu ada pelaku pembiakan, bagaimana nak kenal jentik-jentik itu -jentik dan apa-apa tindakan-tindakan yang patut dibuat menggunakan hmm. nabit dan sebagainya. Jadi itu kombi dan memang seperti saya katakan tadi, kalau kombi itu aktif di di kawasan perkenaan, insya Allah masalah denggi dapat diatasi. Dan kombi ini bukan hanya di kawasan-kawasan perumahan Juga ada tempat sekarang ini Di sekolah-sekolah pun ada aktiviti seperti ini mm -hmm. Malah di setengah-setengah tempat Kerana kebeka program kombi terhadap denggi Dan denggi tidak lagi menjadi satu masalah mm -hmm. Kombi ini telah bergerak kepada perkara lain mm -hmm. Sekarang ada kombi yang telah menjuruskan aktiviti mereka terhadap ...mengenangani masalah NCD mm -hmm. penyakit tak berjangkit. Mm -hmm. itu hebat setengah-setengah pada kombi. Mm -hmm. Maknanya ni apa juga apa ni isu kesihatan dia mereka boleh main peranan. Mm -hmm. Itu sebagai satu sumbangan mereka kepada masyarakat. Dah berapa lama dah penubuhan kombi ini? Uh, saya yang saya ingat saya dah lebih daripada 15 tahun mm -hmm. uh, kombi ini ditubuhkan, diperintiskan di Johor saya ingat pada satu, satu masa dulu bagi juga untuk tujuan mengawal denggilah. Mm -hmm. Dan ia telah berkembang ke seluruh negara dan sekarang ni kita ada lebih daripada 2000 mhm mm pasukan kesi negara. Yalah bukan bukan semuanya aktif tapi dalaman besarnya memainkan peranan yang penting dalam membantu kita untuk menangani masalah. Kementerian membantu apa ni pasukan-pasukan kombining dan menyediakan peruntukan yang agak, yang kecil lah tapi cukup untuk untuk membantu aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh pihak kompi. Mm Baik Dato, kalau kita melihat sendiri masalah ini bukan hanya masalah dari segi pihak kerajaan, di segi kementerian. Masyarakat juga ada peranan dia terhadap masalah ini. Jadi bagaimana masyarakat itu membantu dalam masalah ini Dato melihat? Ya, seperti yang kita kata tadi, ini saya katakan tadi, masalah denggi ini adalah masalah kes kesihatan persekitaran. Ya. Persekitaran yang menyokong pada pembiakan edis akan meningkatkan risiko berlakunya penurunan penyakit denggi. Jadi peranan masyarakat ini di situ, Iaitu memastikan persekitaran hidup mereka, persekitaran kerja mereka, tempat kerja mereka, tempat belajar mereka itu bebas daripada pembiakan nyamuk edis. Mm -hmm. Jadi pada saya itulah peranan utama. Mm -hmm. <tuh> Bagaimana masyarakat dapat membantu? menangani masalah ini mm -hmm. Sebab saya kalau diperhatikan ada setengah negara, ada setengah negara sudah tidak lagi melakukan fogging. Mhm. Mm maknanya mereka telah bebas. Bukan. Mungkin sebab, ada cara lain sebab fogging tu tak menyelesaikan masalah. Hanya membunuh nyamuk dewasa. Mm -hmm. Ada negara yang telah memberhentikan fogging. Mhm. Mm Kerana kalau fogging itu tidak disertai dengan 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 aktiviti Membas, menghapuskan tempat pembiakan itu. Dia tak akan beri kesan yang diharapkan. Itu sebab yang dia, dia hanya bersifat sementara fogging ini. Mm -hmm. Baik Dato' kita akan uh, bersambung ataupun kita akan lebih secara mendalam untuk perbincangan kita pada kali ini dan sama-sama kita melihat laporan yang telah disediakan ini Dato'. Di Dewan Rakyat pada 7 April lepas, Dewan telah dimaklumkan 70% daripada kes denggi yang dilaporkan berlaku di kawasan bandar. Ini disebabkan pembangunan yang pesat sekaligus meningkatkan kepadatan penduduk. Kawasan rumah PPR dan kawasan bandar justru pelbagai pihak diseru untuk mengadakan pelbagai program pembantrasan nyamuk denggi serta gotong royong di mana menteri kesejahteraan bandar perumahan dan kerajaan tempatan Datuk Halimah Sadik berkata antara program yang boleh dijalankan seperti program komunikasi untuk perubahan tingkah laku kombi dan Local Agenda 21, masyarakat juga disarankan untuk mengamalkan empat langkah iaitu mendapatkan rawatan jika demam, periksa rumah sekali seminggu, lupuskan sampah secara betul serta gunakan ubat di untuk hapuskan tempat pembiakan nyamuk edis. Jelas Datuk Halimah Kementeriannya akan mengambil tindakan tegas dengan mengenakan kompaun menutup premis atau tindakan mahkamah terhadap pemilik premis yang menjadi sarang pembiakan edis. Jawatankuasa kabinet mengenai denggi bersetuju supaya program komunikasi melalui perubahan tingkah laku kombi di bawah Kementerian Kesihatan diperluas dengan bantuan sebanyak 500 bagi setiap program. Lebih 600 program kombi sudah dilaksanakan di seluruh negara dan jumlahnya akan ditambah sebanyak 1000 dalam usaha meningkatkan tahap kesedaran masyarakat mengenai demam denggi. Jawatan Kuasa untuk menangani penyakit di peringkat daerah juga diaktifkan semula untuk membantu PBT menghapuskan kawasan pembiakan nyamuk Aedes. Untuk makluman, pelan strategik kebangsaan bagi mengawal denggi 2009-2013 yang dilancarkan pada April 2009 berjaya mengurangkan bilangan kes denggi sebanyak 16% dan mengikut sasaran sebanyak 50% kes denggi akan dikurangkan dalam tempoh 5 tahun. Hukuman lebih berat termasuk kompa 500 bagi kesalahan pertama atau penjara terhadap pemilik premis perniagaan dan kediaman yang didapati melakukan kesalahan berulang membiarkan premis menjadi lokasi pembiakan nyamuk edis. Mengikut Akta Pencegahan dan Kawalan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 dan Akta Pemusnah Serangga Pembawa penyakit 1975 membolehkan pemilik premis yang melakukan kesalahan berulang didakwa di mahkamah. Mengikut Akta Pemusnah Serangga Pembawa Penyakit 1975, pemilik premis boleh dikompaun serta merta tidak melebihi RM500 dan jika gagal membayar kompaun mereka yang melakukan kesalahan berulang boleh didenda maksimum RM5,000 atau penjara tidak lebih 5 tahun atau kedua-duanya. Selain itu, bagi memastikan tempat kediaman dan kawasan awam bebas daripada pembiakan edis, Kementerian Kesihatan menjalankan operasi pengakuasaan Undang-Undang Kesihatan Awam Ops Gempur serentak di seluruh negara. Tujuan utama operasi itu untuk mengakuasakan Akta Pemusnahan Serangga Pembawa Penyakit 1975 bagi mencegah dan mengawal kes sedang denggi yang semakin meningkat. Baik Datuk, kita teruskan kepada perbincangan kita Ops Gempo. Bagaimana ia dilaksanakan dan kesannya sehingga kini? Ya, seperti yang saudara sendiri sebut tadi, kita melihat ada kesan yang positif daripada aktiviti khusus yang kita laksanakan dengan berlakunya pengurangan dengan kes yang agak uh, ketara uh, sejak 2-3 minggu kebelakangan. Itu kan kita memulakan Ops Kempur itu sekitar pada pertengahan uh, bulan 3 dan awal bulan 4 yang lalu. Dan ini dilakukan secara uh, bersepadu dengan pelbagai agensi termasuk pihak kerajaan tempatan, uh, kerajaan perumahan, perumahan dan juga masyarakat setempat. Dan dilakukan secara bersama dengan uh, semua pihak termasuk juga agensi-agensi uh, ya, di daerah berkenaan uh, dan kita lakukan ini hampir setiap minggu dengan aktiviti-aktiviti yang tertentu dengan kempen-kempen kotor royong dengan aktiviti pembersihan dengan aktiviti penyemboran dan <tuh> disertakan dengan keadaan-keadaan penyemboran yang baru yang saya sebutkan tadi jadi kita melihat ada kesan yang ada, apa, ni, daripada tindakan yang telah kita laksanakan mm -hmm. sebab itu Uh, kita uh, akan meneruskan aktiviti-aktiviti seperti ini dalam masa yang terdekat ini kerana kita menjangkakan seperti kata tadi selepas tempoh waktu hujan nanti uh, kita nak bersedia dengan menghadapi keadaan El Nino yang akan datang itu mm -hmm. operasi yang sama akan diulang dimulakan balik semula Uh, untuk uh, memastikan bahawa kita, uh, masalah um, denggi ini dapat dikawal. Mm -hmm. eh, tak adalah agak uh, mustahil untuk mem membasmikan denggi pada masa ini sebab kita tidak mempunyai banyak uh, keedah untuk uh, menangani ini. Uh, tapi sekurang-kurangnya kita akan dapat mengawal keadaan tersebut supaya tidak menjadi terlalu berat. Mm -hmm. Baik. Baik, Tok. Kalau saya melihat daripada laporan yang telah disediakan oleh Kementerian uh, Kesihatan ini, banyak antara faktor yang menyumbang kepada peningkatan kes yang ketara ini dan yang nombor satu yang paling paling penting ni yang yang penyebabnya adalah kurang kesedaran masyarakat dalam menjaga kebersihan persekitaran mereka. Malah ada kalangan orang ramai yang masih membuang sampah secara tidak berhemah dan ini menyumbang kepada tempat pembiakan edis dan masalah sikap ini adalah faktor utama peningkatan ataupun penyumbang kepada peningkatan kes uh, denggi ini yang ketara. Datuk, kalau kita dapat lihat bagaimana uh, masalah denggi ini, bagaimana penyakit denggi ini boleh terjadi kepada mangsa? Bagaimana nyamuk edis itu menyebabkan penyakit kepada pesakit? <coughs> nyamuk edis itu dia membawa virus denggi tu, Ya. Bila dia menggigit uh, uh seorang seorang tu dan nyamuk itu sudah ada virusnya dia akan memindahkan virus tersebut pada sakit tersebut dan menyebabkan jangkitan. Uh -huh. Di sinilah yang saya juga ingin berkongsi uh, maklumat tentang kehebatan edis ni. Uh -huh. Dalam menularkan penyakit. Kehebatan edis kehebatan, kehebatan edis ni menularkan uh, penyakit uh, demam dengit. Pertama, pembiakan ini cukup efisien. Kita kata tadi dia cukup efisien. Dengan air yang, air yang sedikit saja cukup untuk dia bertelur dan menetas. Yang kedua, masa dia menggigit itu adalah masa uh, awal pagi dan lewat petang. Di mana masa itu kita mula aktif bangun pagi dan masih aktif dia lewat petang mm -hmm. bersukaan apa bersukan sukaan jadi mana-mana kita berada dia boleh berada baik di rumah baik di tempat taman rekreasi mm -hmm. dan mana-mana saja jadi kalau taman rekreasi itu tidak dibebaskan daripada nyamuk edis di situ pun orang boleh dapat edis mm -hmm. ada di situ dan edis boleh membawa penyakit. Sebab tapi itu masalah yang berlaku kadang-kadang bila kita lihat dekat kawasan perumahan kita, kawasan perumahan kita bersih. Memang memang <laughs> tidak ada ayam takung dan kegiatan AD ya. itu pun tidak ada tapi disebabkan faktor fakta ya, di tempat, itu, lain. tempat lain, tempat lain. maknanya sebab itu dia dia anak-anak anak-anak kita bangun awal pagi. Uh -huh. tunggu bas nak pergi sekolah. Kalau tempat tunggu bas tu apa ni ada nyamuk di situ pun berisiko. Uh -huh. Orang nak pergi kerja tunggu dekat stesen LRT, stesen bas dan sebagainya. Jika persekitaran di kawasan itu tidak tidak bersih dan ada edis dan boleh juga menimbulkan risiko. Jadi edis ni dia boleh dia menggigit masa waktu orang tengah aktif. Mhm. Mm Seekor kita, nyamuk edis saja cukup untuk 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 mem, untuk mem untuk me, mempuncakan penyakit tersebut. Mm -hmm. Dia tak perlu banyak ya. Jadi <coughs> dan nanti satu. Yang keduanya keupayaan edis ini untuk memindahkan virus itu Daripada uh, i, uh, ibu nyamuk tu yang betina tu kepada telur dan telur tu bila menetas mm -mm. menjadi larva dia boleh memindahkan virus tu kepada perangkat perangkat ni. Mm -hmm. dan bila nyamuk baru keluar daripada daripada kepompong dia dah sudah pun terjangkit. Mm -hmm. Ini yang dipanggil transovarial transmission mm -hmm. yang ditunjukkan oleh etis dalam membawa nyamuk-nyamuk uh, virus Jadi dia cukup efisien. Mm -hmm. Maknanya ni kalau sebab, kalau penyakit lain macam malaria, nyamuk tu kena gigit orang yang ada malaria dulu baru dia boleh pindahkan kepada orang lain. Tapi nyamuk Aedes ni tak. Kalau dia dia sudah ibu dia tu dah ada jangkitan tu, dia boleh memindahkan virus itu kepada anak-anak dia. -anak anak dia. Hmm, jadi anak -anak, ejen, anak dia, agent cu pula. Cucu-cucit dia. Sebab keupayaan itu boleh diteruskan selama tujuh generasi. Tujuh generasi. Kehebatan Edis. Itu kehebatan Edis. Kehebatan Edis. Jadi dah lah dia boleh membiak di mana-mana saja pun. Tak kira tempat, tak kira rasakan ada air yang jernih. Bukan air yang bersih. Mm -mm. Air yang jernih. Air yang jernih. Sebab kalau air bersih kan ada tempat-tempat kotor hmm. Uh -huh. dia, dia apa ni dia, dia tak bersih. Uh -huh. Dia tak boleh minta air yang jernih. Uh -huh. Jadi kalau longkang yang tersumbat tapi kalau longkang tu tersumbat ada air yang jernih di atas yang bertakung. Hmm. Uh -huh. Itu boleh menyebabkan masalah. Uh -huh. Jadi keupayaan itu tu cukup hebat. Dan itu sebab itu dan dia boleh membiak di tempat-tempat yang sukar juga. Ini macam kita punya gata, ring gata tu. Mungkin mudah kita nak pergi panjat, nak tengok perisa ring gata Di situlah dia duduk. Dan di bawah tempat-tempat uh, basuhan pinggan, kadang-kadang dia tak sangka pun. Air yang bertakung tempat basuhan pinggan kita tu, yang menadah air basuhan pinggan tu pun boleh membiak di situ. Ataupun dalam rekahan reha, rekahan kecil dalam dalam bangunan pun boleh membiak. Hmm. Jadi ini menimbulkan masalah. Sebab keupayaan at eh, least itu sendiri cukup efisien. Dan kita tak ada senjata lain untuk menyambut. Mm -hmm. Kita belum ada obat untuk virus. Kita belum ada vaksin untuk melindungi diri kita. Jadi apa yang kita ada? Kita tak banyak pilihan. Mm -hmm. Oleh bagaimanapun, ini hanya uh, pandangan saya, Datuk. Mungkin sebenarnya bertitik tolak juga kepada sikap kita harus mendidik sikap ya, masyarakat ya, kita. Jadi bila sendiri. kita dah berhadapan dengan satu ejen yang cukup efisien, mm -hmm. kita sendiri kena efisien Sikap kita kena lebih lebih peni uh, kata tu tegas dalam menang ini masini. Kalaulah mm -hmm. kita tahu itulah keadaannya yang dia boleh membiak. Jadi kita kena pastikan kita tanggungjawab kita lah mm. untuk memastikan rumah kita bebas daripada dedes mm -hmm. tempat kerja kita bebas daripada dedes. Kalau kita penin jabatan kajian tu bertanggungjawab terhadap taman-taman rekreasi, mm. dia memastikan bahawa taman-taman itu -taman bersih. Dan masyarakat individu itu sendiri kena mm -hmm. pastikan bahawa dia tidak membuang sampah tentu arah. Itu, sikap harus... Masa itu masalah balik. Encik Ibu kata betul, sikap. Sikap. Mm -mm. Kita komplain pasal longkang itu tersompat. Marah kenapa orang tak bersihkan. Tapi kita tak pernah mempersoalkan ...kenapa dia tersumbat. Hmm. Kita hanya-hanya mencari kesalahan orang. Itu masalahnya. Orang. <laughs> Siapa yang buang sampah dalam longkang itu menyebabkan dia tersumbat. Itu isu dia. Baiklah, Tok. Kita mm, berehat uh, sebentar dan uh, kita paparkan kepada anda... ...sedikit info denggi di Brazil. Tahukah anda, tiga bandar yang terbabit penganjuran perlawanan Piala Dunia 2014 Brazil, Fortaleza, Natal dan Recife mempunyai risiko lebih tinggi dengan wabak demam denggi? Kementerian Kesihatan Brazil melaporkan bandar berkenaan merekodkan kes jangkitan melebihi 300 kes daripada 100,000 penduduk. Brazil merupakan negara tertinggi kes jangkitan denggi dengan lebih 7 juta kes bagi tempoh tahun 2000 hingga 2013. Baik bertemu kembali dan Datuk sebelum kita berpisah kita hanya ada berbaki berapa minit saja lagi mungkin uh, Datuk ada nasihat kepada masyarakat di luar sana tu mengenai bahayanya denggi dan perangi denggi. Jadi itulah harapan saya masyarakat mengambil seriuslah tentang masalah denggi ini. Masalah kebersihan persekitaran, memastikan bahawa persekitaran kita bebas daripada edis. Kerana itu sajalah keadaan cara untuk kita menangani masalah denggi. Mm -hmm. Tanpa edis tak ada denggi. Uh -huh. Itulah moto yang kita uh -huh. selalu tekankan, dan bagaimana kita nak menjadikan kawasan apa ni, kawasan tempat tinggal kita, belajar kita, kerja kita bebas daripada edis, itu menjaga menjaga berusaha untuk memastikan bahawa tak ada tempat-tempat yang boleh membiakkan edis. Dan kita nak apa ni, seperti petian dipaparkan tadi tentang masalah apa ni, dengki di Brazil. Di Brazil ya. Jadi ingatan saya juga lah kepada peminat-peminat yang ingin ke Brazil supaya mengambil langkah-langkah uh, yang wajar bagi melindungi diri mereka daripada digigit. Sempena, daripada. Se sempena, sempena work, work up. Sempena work up itu work up. tadi. Kalau ada yang pergi ke Brazil lah. Jadi mereka, saya galakkan mereka untuk menggunakan apa, apa, pastikan bahawa memakai pakaian yang melindungi diri daripada digigit nyamuk. Especially pada waktu pagi dan waktu petang. Dan juga menggunakan repellent. Hmm. Huh, gunakan Baik. repellent untuk, mastik, uh, untuk mengelak diri daripada uh, digigit oleh nyamuk. Edis. Baik Datuk. Datuk Dr. Lokman Hakim Sulaiman, terima kasih terima kasih, kasih sudah yes, bersama kami pada petang ini membicarakan mengenai topik yang diperkatakan iaitu denggi pada hari ini yang merupakan timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Bahagian Kesihatan Awam.